Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bertemu lagi sambungan ulasan saya ke atas buku saya ini, Panduan Akidah dan Ibadah Ketika Sakit. Kita sekarang di muka surat 37 dan seterusnya, di mana dalam buku ini saya membicarakan tentang makam sabar dan juga makam reda. Tuan-tuan dan puan-puan yang rahmati Allah, manusia ini apabila diuji oleh Allah SWT, mereka ada beberapa makam ataupun beberapa kedudukan. Kedudukan ini bukanlah dicapai dengan membaca selawat 1000 kali, surah Al-Ikhlas 20,000 kali dan sebagainya, tetapi makam ini dicapai melalui latihan demi latihan dan juga daripada anugerah Allah Subhanahu Wa Taala. Makam yang terbaik, makam yang di pertengahan itu apa yang kita sebut sebagai redha. Kita redha dengan ujian Allah SWT. Apa maksud redha? Redha adalah seseorang itu bersikap tenang, bersikap relax, dan menerima apa yang Allah SWT uji ke atas dirinya. Di bawah sikit adalah sikap sabar. Sikap redha bukanlah wajib. Ia sesuatu yang dianjurkan. Tetapi di bawah itu adalah sikap sabar, di mana sabar adalah sesuatu yang wajib. Apa beza sabar dengan reda? Jika reda tadi ialah bersikap tenang, bersikap relax dengan apa yang Allah SWT uji kepada kita, sabar pula ialah menahan diri daripada melakukan perkara-perkara yang dilarang oleh syariat Islam apabila diuji dengan sesuatu yang kita tak suka, umpama penyakit atau lain-lain. Ya, saya ulangi, sabar ialah menahan diri daripada melakukan sesuatu yang dilarang oleh syariat Islam. Umpama apabila diuji maka dia seperti marah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa uji aku dengan ini? Aku ni orang baiklah, aku ni tak patut mendapat ujian inilah. Itu salah satu bentuk rungutan yang sebenarnya kita patut bersabar dan bukannya merungut seperti itu. Ya, sebab tuan-tuan dan puan-puan, kita bukannya bertanya kepada Allah, tetapi Allah lah Subhanahu Taala yang akan bertanya kepada kita. Sebagaimana ayat yang saya kemukakan dalam buku ini, muka surat 39, surah Al-Anbiya, surah ke-21 ayat nombor 23, di mana Allah SWT berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Yang bermaksud, dia, yakni Allah, tak boleh ditanya tentang apa yang dia lakukan. Jangan duk tanya-tanya Allah, why you do this, why you do that, why you do this. Sebaliknya, merekalah, kitalah yang akan ditanya kelak di hari akhirat kelak. Ini salah contoh kesabaran yang mesti ada kepada kita ini. Contoh lain ialah mengeluarkan perkataan-perkataan yang tak baik. F-word ke, S-word ke, damn lah ke, maki hamun ke apa ke, itu juga termasuk yang dilarang. Maka kesabaran itu ialah menahan diri daripada mengeluarkan perkataan-perkataan sedemikian. Sebab perkataan-perkataan itu, baik dalam suasana diuji ataupun pada bila-bila masa, adalah sesuatu yang no in Islam. Okay, dalam sebuah hadis, kita di muka surat 40 sekarang ini, Rasulullah SAW bersabda, sebuah hadis riwayat Imam Muslim dalam kitab sahihnya. Baginda bersabda, sesiapa yang beriman, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyakul khairan aw liyasmut. Sesiapa yang beriman kepada Allah dan akhirat, berkatalah yang baik-baik, cakap je yang baik-baik. Semua yang keluar dari mulut ni baik-baik. Semua yang keluar dari jari-jari ni bila menaip di PC, bila menaik di phone, semuanya baik-baik. Kalau tak ada apa-apa nak baik nak cakap, Allah kata apa? Diam. Betul, diam. Learn to shut up. Dan shut up ini, diam adalah satu perkara yang baik sebenarnya. Ya. Okay? Kita ulangi hadis ini. Sesiapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, ini ada perkara yang kaitan dengan iman. Iman kita kepada Allah, iman kita pada hari akhirat. Kenapa? Setiap yang kita sebut, setiap yang kita type itu akan dipertanggungjawabkan di hari akhirat kelak. Maka baginda bersabda, berkata-katalah yang baik. Kalau tak ada, shut up. Diam. Okey. Dalam sebuah hadis lain, riwayat Imam Ibn Hibban, dan dinilai sahih oleh Syekh Shu'aib Al-Arnaud, baginda bersabda, bukanlah sifat seorang mukmin untuk mencela
melaknat, berkata kotor dan berkata keji. Maknanya any bad words, it is not the character of a Muslim. Bukanlah sifat seorang mukmin, ya, untuk mencela, melaknat, berkata kotor, berkata keji. Ya, jadi tuan-tuan dan puan-puan, ayuh kita mendisiplinkan diri daripada awal dalam suasana biasa-biasa ini untuk sentiasa berkata-kata yang baik, supaya seandainya berlaku suasana yang tertekan, suasana yang kita ni teruji kesabaran apa, disebabkan kita ni dah biasa melatih diri dengan perkataan yang baik-baik, ketika diuji pun akan keluar perkataan yang baik-baik. Kalau dalam masa tenang-tenang ni, tengah duduk-duduk ni, macam-macam perkataan yang tak baik tu keluar, apatah lagi kalau masa diuji. Lagilah macam-macam yang buruk akan keluar, ya. Jadi tuan-tuan puan-puan, ayuh kita melatih diri, dan apabila kita membiasakan diri dengan perkataan yang baik, ahli keluarga kita pun akan ikut sama. Orang-orang bersama kita pun akan ikut sama. Jika orang-orang bersama kita, yang kita bergaul apa, asyik-asyik keluar perkataan yang tidak baik, kita tegur macam tak berkasa. Tak payah kawan dengan mereka. Meskipun anda berseorangan, anda di pejabat, kawan-kawan di pejabat, perkataan yang tak baik je yang keluar. Asyik-asyik, saya nak sebut pun tak elok kan. Tak payah kawan dengan mereka. Anda berseorangan, makan seorang, duduk seorang di pejabat dah. Daripada anda berkawan, lalu anda terikut-ikut sama dengan budaya, membiasakan diri dengan perkataan-perkataan yang buruk. Lalu, apabila dalam suasana tenang-tenang seperti ini pun, anda biasa dengan perkataan yang baik. Lalu apabila saat diuji dengan sesuatu musibah, baik penyakit ataupun apa-apa lain, anda pun sudah terbiasa dengan mengucapkan perkataan yang baik. Seperti contoh, alhamdulillah ala kulli hal ke daripada shit, damn, f, apa semua tu, ya. Pun begitu, kita sebagai manusia kadang-kadang memang terlepas. We are not perfect, we are not angels. Kita bukanlah sempurna, kita bukanlah malaikat. Kadang-kadang terlepas. Kalau terlepas, segeralah beristighfar. Astaghfirullah, I shouldn't have said that. Astaghfirullah, tak patut saya kena demikian. Dan segera membetulkan diri sendiri. Sebab, saya ulangi, kita sebagai manusia, kadang-kadang memang ujian tu datang tanpa appointment. Hebat pula tu. Dalam saat-saat yang kita sedang nak buat begini, ujian tu pula arah kita ke sini. Memang kadang-kadang terkeluar. Perkataan tu terkeluar. Maka segeralah hentikannya, ya. Jadi, makam sabar adalah sesuatu yang wajib. Ya, supaya kita tidak menyoal Allah, tidak marah kepada Allah, tidak mengemukakan perkataan-perkataan yang buruk. Ataupun macam ciri-ciri orang jahiliah dahulu ialah mereka suka meratap. Mereka pukul-pukul diri sendiri, menangis-menangis apa semua. Itu pun dilarang oleh syariat Islam. Ya, tuan-tuan dan puan-puan. Baik. Bawah dari makam itu ialah makam mengingkari. Mengingkari itu memanglah salah kita mengingkari perkara ini. Okay? Jadi, sabar, redha. Ada satu lagi makam lebih tinggi yang saya tak sebut dalam buku ni, iaitu syukur. Syukur ialah bergembira dengan musibah yang Allah timpakan pada kita. Itu memang susah sikit lah. Jadi, dalam buku ini saya bincang tentang sabar dan juga tentang redha sahaja. Burung gagak pun nak dengar semua, ya. Okey. Daripada banyak-banyak pokok di sini, dia nak hinggap pokok atas saya juga. Okey. Jadi kita sabar, yakni menahan diri daripada perbuatan ataupun perkataan yang dilarang oleh syariat Islam. Dan kalau kita dapat makam yang lebih tinggi lagi bagus, iaitu makam redha, yakni bersikap tenang, bersikap rileks terhadap apa yang Allah timpakan. Lagi tinggi daripada itu ada, iaitu syukur, bergembira, berterima kasih, iaitu makam yang sangat tinggi lah, ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, untuk mencapai tahap kesabaran ini, macam saya kata tadi, ia bukanlah sesuatu yang kita boleh capai, ya, sebab dari sisi sebahagian ajaran kononnya, buat zikir ni dapat makam ini, buat amalan tu dapat makam ini, makam itu, ya. Sebenarnya itu bukan daripada syariat Islam. Yang meletak makam-makam itu pun diri sendiri yang perasan. Okey, helikopter pula. Dapat sekejap, ya. Boleh dengar, ya. Baik, dalam buku saya ni, di muka surat 42-43, saya kemukakan sebuah hadis, okay, daripada Sahih Al-Bukhari, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, wa innahu man yasta'iffa yu'iffahu Allah, wa man
yatasabbar yusibbirhullah wa man yastaghni yughnihillah walan tu'tau ata'an khairan wa ausa'a misabri. Yang bermaksud sesungguhnya sesiapa yang berusaha untuk menahan diri daripada meminta-minta, ya, dia berusaha untuk mendapatkan income sendiri, mandiri, independen, bukan asyik nak minta saja, maka Allah akan menjadikannya orang yang tidak meminta-minta. Allah akan mencukupkannya. Sesiapa yang berusaha untuk sabar, melatih diri untuk sabar. Sebab latihan ni, bila ujian Allah bagi, mula-mula ujian tu kecil. Makin lama besar, dan setiap ujian tu kita melatih diri. Sesiapa yang berusaha untuk sabar, maka Allah akan menjadikannya orang yang sabar. Dan sesiapa yang berusaha untuk merasa cukup dengan apa yang Allah bagi, maka Allah akan menjadikannya orang yang merasa cukup. Okay, kalau kita ni asyik merungut saja, Allah akan jadikan kita ni asyik merungut saja. Kalau kita ni merasa cukup, Allah akan jadikan kita rasa cukup. Dan kalau kita ni bersyukur, Allah akan tambah-tambah lagi nikmatnya kepada kita, ya. Dan demi sesungguhnya tidaklah kalian diberi sesuatu yang lebih baik dan lebih lapang melainkan dengan kesabaran. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kesabaran ini sesuatu yang dilatih apa semua, dan bila kita berlatih, kita berdoa, Allah Subhanahu Taala akan memberi kita kekuatan untuk memiliki sifat sabar. Apabila diuji dengan sesuatu, tidaklah berarti kita ni diam saja, kita berdoa kepada Allah. Kita nak mengadu kepada Allah pun boleh. Sebagai contoh dalam surah Al-Anbiya, surah 21 ayat 83, Allah SWT menyebut tentang kisah Nabi Ayub yang dia diuji dengan penyakit yang begitu hebat sehingga dikatakan isteri pun meninggalkannya, apa ya? Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa ayyuba iznada rabbahu inni masaniyad durru wa anta arhamur rahimin. Dan ingatlah peristiwa Nabi Ayub ketika dia mengadu kepada Tuhannya dengan berkata, sesungguhnya aku ditimpa penyakit, sedangkan engkaulah sahaja yang lebih mengasihani daripada segala yang mengasihani. Nabi Ayub dia tak minta sembuh tau, tapi dia mengadu pada Allah, aku ditimpa penyakit. Sementara engkaulah ya Allah yang maha penyayang. Yang maha penyayang daripada segala yang menyayangi. Ini salah satu cara juga di mana seseorang itu berkomunikasi dengan Allah. Lain, ya, bukan sekadar minta kesembuhan, bukan sekadar itu, tapi dia menceritakan, ya Allah aku ditimpa penyakit, ya Allah aku ditimpa musibah ini, ya Allah aku ditimpa ujian ekonomi keluarga sekarang ni, sementara engkaulah sebaik-baik pemberi rezeki. Itu salah satu cara juga, ya. Boleh rujuk dalam muka surah 40 dalam buku saya ni. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, apabila kita diuji, dan memang kita ni akan diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala, hendaklah kita paling kurang memiliki sifat sabar. I know easier said than done, tapi cuba latih diri dan berdoalah kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar dikurniakan sifat sabar. Lebih tinggi lagi ialah sifat redha, tenang, relax dengan apa yang Allah takdirkan. Lebih tinggi lagi bersyukur atau gembira. Itu makam yang sangat tinggi, ya. Paling-paling kita latih diri kita, diri saya sini dengan sifat sabar, ya. Dan tuan-tuan, insya-Allah kita sambung lagi. Kita sambung lagi baru di muka surah 43. Banyak lagi ni. InsyaAllah kita sambung lagi. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Kita dah habis, gagak pun tak ada. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.